Selamat datang ke saluran pilihan Anda. Kisah yang akan kami bawakan hari ini ialah, anak perempuanku sering menangis setiap kali hendak ke sekolah. Karena merasakan ada sesuatu yang tidak kena, saya secara diam-diam meletakkan alat perakam di dalam bagnya. Namun, apabila mendengar ayat pertama daripada rakaman itu, saya terus kaku terpacak di hadapan pagar sekolah. Dengan mata yang kemerahan, putriku, Aisyah, tidak henti-henti menoleh ke belakang. Saya belum pernah melihat renungan yang begitu penuh putus asa daripada seorang kanak-kanak berusia 7 tahun. Sebagai seorang ayah, jantung saya seakan-akan berhenti berdegup, menyadari bahwa saya langsung tidak tahu apa yang begitu ditakuti oleh anak saya. Aisyah ialah putri tunggal saya. Ibunya telah meninggal dunia ketika Aisyah baru berusia 2 tahun. Sejak itu, sayalah yang menjadi ayah dan ibu kepadanya. Sayalah yang mengikat rambut tocangnya, menyediakan bekal makanannya, dan menyanyikan lagu Dodoi si Dodoi sepanjang malam setiap kali dia demam. Saya sangka saya memahami setiap emosinya, tetapi renungan yang diberikannya kepada saya pada saat ini langsung tidak dapat saya mengerti. Renungan itu adalah campuran antara penderitaan dan kekecewaan, seolah-olah merayu untuk diselamatkan. Bulu roma saya meremang dibuatnya. Nama saya Azlan bin Razak, seorang jurutera awam berusia 36 tahun. Hidup saya tiada apa yang istimewa. Pagi hari berangkat kerja, petang hari menjemput putriku, dan malam hari menemaninya membuat kerja sekolah dan bermain sehingga dia terlelap. Sebuah rutin yang biasa sahaja. Aisyah ibarat cahaya matahari di rumah kecil kami ini. Dia seorang anak yang ceria, yang sentiasa berceloteh tentang apa sahaja yang berlaku di sekolah dan gemar menyanyikan lagu kanak-kanak yang ditontonnya di YouTube. Namun, semuanya tiba-tiba berubah. Kira-kira 2 minggu yang lalu, Aisyah mula menunjukkan tingkah laku yang aneh. Setiap pagi semasa bersiap ke sekolah, dia pasti berlinangan air mata dan tidak mau lepas dari pelukan saya. Usaha memujuknya sama sekali tidak berhasil. Kadang-kadang dia langsung tidak bercakap, kadang-kadang dia mengulang-ulang ayat yang membuatkan seluruh tubuh saya seram sejuk. Ayah? Aisyah tak nak pergi sekolah. Aisyah takut. Pada mulanya, saya berpikir mungkin dia bergaduh dengan kawan atau menjadi mangsa buli. Pergaduhan antara kanak-kanak adalah perkara biasa. Dengan lembut saya menasihatinya, tak baik bergaduh dengan kawan. Ya, kalau ada apa-apa, kena beritahu cikgu. Namun, Aisyah hanya menggelengkan kepala lalu membisu 1000 bahasa. Dia hanya meringkuk dalam pelukan saya dan menggeletar seperti anak kucing yang kesejukan. Saya mula memerhatikannya dengan lebih teliti. Aisyah bukan sahaja takut untuk ke sekolah, dia juga sering terjaga pada waktu malam, terkejut lalu tersak-esak dalam tidurnya. Dia menjadi sangat pendiam, tiada lagi cerita sekolah, tiada lagi nyanyian, tiada lagi gelak tawa. Setelah berulang kali saya bertanya, akhirnya dia menjawab dengan bersusah payah, apapun yang Aisyah buat, Aisyah selalu kena marah. Cikgu benci Aisyah. Apabila saya bertanya cikgu yang mana, Aisyah hanya menundukkan kepalanya dalam-dalam dan tidak berkata apa-apa lagi. Sebagai seorang ayah, kebimbangan mula menyelubungi saya. Pelbagai senario ngeri bermain di pikiran saya. Ejekan rakan-rakan, hukuman yang tidak adil, sehinggalah dibenci oleh guru tanpa sebab yang jelas. Saya masih ingat dengan jelas betapa gembiranya Aisyah pada hari pertama masuk Darjah 1. Dia pernah dengan bangganya bercerita bahwa guru kelasnya, Cigu Salmah binti Manaf, memujinya sebagai murid paling baik di dalam kelas. Tetapi sekarang, setiap pagi kami terpaksa melalui drama air mata. Apabila saya menceritakan hal ini kepada ibu saya, beliau berkata, mungkin Aisyah belum dapat menyesuaikan diri dengan persekitaran baru atau tertekan dengan pelajaran. Tapi saya tidak percaya. Putriku suka belajar. Bahkan semasa sakit pun dia berkeras mahu ke sekolah karena takut ketinggalan pelajaran. Ini bukan masalah sesederhana itu. Saya mula mencari maklumat tentang Cikgu Salmah. Dalam kumpulan WhatsApp PIBG, dia sering memuat naik tulisan tentang pendidikan sahsiah, mempamerkan gambar-gambar aktiviti pembelajaran yang kreatif atau ketika murid-murid bermain permainan tradisional. Dari luaran, Cikgu Salmah kelihatan seperti guru yang ideal lembut, ikhlas, dan berdedikasi. Namun, sesuatu di dalam hati saya menjerit bahwa semua itu palsu, bahwa ada rahasia besar yang tersembunyi. Dengan berhati-hati, saya bertanya kepada beberapa ibu bapak lain di kelas yang sama. Kebanyakan mereka mengatakan bahwa Cikgu Salmah seorang guru yang sangat baik,
walaupun sedikit garang. Ada juga yang berkata Cikgu Salmah lebih suka murid-murid yang pandai dan sopan. Mungkin karena Aisyah pendiam, jadi dia tidak begitu diberi perhatian. Namun, saya tetap tidak tenang. Suatu malam, semasa mengemas beg sekolah Aisyah, saya terjumpa kertas ujian yang penuh dengan contengan dakwat merah. Markahnya 50, di bawahnya tertulis, pemahaman kurang. Perlukan kelas tuition tambahan. Diharap ibu bapak, penjaga dapat berbincang. Saya mengerutkan dahi. Pada hari itu saya bertanya kepada Aisyah soalan mana yang dia tidak faham. Tetapi dia menggeleng dan berkata, Aisyah tahu semua jawaban, ayah. Tapi Cikgu tak bagi peluang untuk Aisyah jawab. Saya tidak tahu sama ada mahu marah atau sedih. Jika seorang kanak-kanak berusia 7 tahun dilabel tidak pandai oleh orang dewasa, dia akan membawa label itu seumur hidupnya. Saya tidak boleh lagi hanya berdiam diri melihat putriku semakin murung dan kehilangan keceriaan aslinya. Saya mesti tahu apa yang sebenarnya berlaku di dalam kelas. Tetapi jika saya bertanya terus kepada gurunya, dia pasti akan menafikannya. Saya juga tidak boleh menuduh pihak sekolah tanpa bukti. Akhirnya, saya memilih satu cara yang mudah, tetapi bakal mengubah kehidupan kami berdua sepenuhnya. Saya memutuskan untuk menyembunyikan sebuah alat perakam kecil di dalam bagnya. Ia adalah hadiah yang pernah saya dapatkan untuk urusan kerja. Saiznya kecil dan baterinya tahan lama, cukup untuk merakam sepanjang waktu persekolahan. Saya menyediakannya semalaman. Keesokan paginya, ketika Aisyah masih tidur, saya secara diam-diam memasukkan alat perakam itu ke dalam kocek di bekas penselnya. Jantung saya berdebar kencang. Saya rasa bersalah seolah-olah melakukan sesuatu yang salah, tetapi pada masa yang sama, saya yakin saya sedang melakukan perkara yang paling penting dalam hidup saya. Saya tidak boleh membiarkan putriku membesar dalam kesepian dan kesakitan. Apapun caranya, saya mesti mencari kebenaran. Pagi itu, semasa menghantar Aisyah ke sekolah, saya melihatnya menaiki tangga ke pintu pagar. Dia menoleh ke belakang dan memandang saya. Masih dengan renungan yang sama, mata yang sedih dan berlinangan air mata. Seolah-olah dia ingin menahan saya, memohon sesuatu yang tidak dapat diucapkannya. Saya memaksakan senyuman dan mengangguk. Dalam hati, saya sangat berharap alat perakam ini akan menjawab semua persoalan saya. Petang harinya, setelah menjemput Aisyah dan menunggunya tidur, saya mengambil alat perakam itu dan menyambungkannya ke komputer riba. Jantung saya berdegup kencang apabila melihat sebuah file rakaman berdurasi lebih daripada 3 jam muncul di skrin. Saya memakai fon kepala, menarik nafas dalam-dalam, lalu menekan butang main. Dan hanya dalam masa 5 menit, darah di seluruh tubuh saya terasa sejuk. Jantung saya seakan-akan terhenti, dan telinga saya berdengung. Perkara pertama yang saya dengar ialah suara seorang wanita yang dingin dan tajam. Dah berapa kali Cikgu cakap, kalau soalan macam ni pun tak boleh buat, tak payah sekolahlah. Anak perempuan apa bodoh sangat ni? Besar nanti nak jadi apa? Suara itu ialah suara Cikgu Salmah. Kemudian, kedengaran bunyi meja dihentak dengan kuat, disusuli suara putriku yang teresak-esak. Maaf, Cikgu. Saya mencampakkan fon kepala saya. Seluruh tubuh saya menggeletar hebat. Apa yang baru saja aku dengar? Putriku hidup di dalam neraka seperti ini? Kenapa aku langsung tidak tahu? Segala keraguan dan kebimbangan saya kini berubah menjadi kemarahan yang membara. Tapi ini baru permulaan. Saya tidak akan berhenti di sini. Saya mesti melihat kebenaran ini sehingga ke penghujungnya. Demi putriku, dan mungkin demi anak-anak lain yang sama-sama diam, takut, dan putus asa seperti Aisyah. Walaupun fon kepala sudah saya tanggalkan, hinaan itu terus bergemuruh di telinga saya seperti guruh. Suara guru yang saya percayai untuk mendidik putriku. Tiada kehangatan seorang pendidik sama sekali. Yang ada hanyalah penghinaan yang menusuk. Cara dia menyebut muridnya bodoh, tak berguna, dan patut dihalau membuatkan saya merinding. Aisyah baru berusia 7 tahun. Mungkin dia tidak faham sepenuhnya makna kata-kata itu, tetapi dia pasti merasakan emosi yang terkandung di dalamnya, dan itu pasti menyakitkan. Saya coba menenangkan diri dan memainkan semula rakaman itu. Kedengaran bunyi kertas direnyuk, kerusi diseret, kemudian semburan makian lagi. Ini kamu panggil kerja sekolah? Kamu ingat ayah kamu cari duit untuk besarkan anak bodoh macam kamu? Sana, pergi berdiri di belakang.
Kamu tak layak ikut kelas nih. Kedengaran isakan kecil. Itu suara Aisyah. Saya menahan keinginan untuk menghempas alat perakam ini. Saya mesti mendengarnya sehingga selesai. Untuk faham, untuk dapatkan bukti, untuk tahu siapa yang telah mengubah bilik Darja putriku menjadi sebuah bilik penyiksaan mental. Ketika itu, tiba-tiba kedengaran suara orang lain. Suara seorang lelaki yang dingin dan kasar. Ini kan anak si Azlan Razak tuh. Ayah dia pun bukan orang senang, tak payah ajar sangatlah. Budak macam tu mana ada masa depan. Biarkan saja, nanti pandailah dia hidup sendiri. Saya kaku di tempat duduk. Siapa dia? Bagaimana dia boleh tahu tentang saya dan putriku? Bagaimana dia boleh begitu kejam? Kanak-kanak, tidak kira siapapun ibu bapa mereka, tidak sepatutnya dilayan seperti ini. Dalam keterkejutan, saya sadar bahwa saya telah melangkah ke dalam sebuah realiti kelam, di mana mereka yang berkuasa boleh sewenang-wenangnya menentukan masa depan seorang anak. Semalaman saya tidak dapat tidur. Kepala saya penuh dengan persoalan. Siapa lelaki itu? Apakah wajah sebenar Cikgu Salma di sebalik topeng ramahnya? Mengapa Aisyah yang menjadi sasaran? Adakah hanya karena saya bukan orang berada? Karena saya tidak memberikan hadiah mahal atau menunduk hormat seperti ibu bapa yang lain? Saya sempat berpikir untuk membawa rekaman ini kepada guru besar. Tetapi saya ragu-ragu. Bagaimana jika mereka saling melindungi? Bagaimana jika mereka menghilangkan buktinya? Bagaimana jika Aisyah dilayan dengan lebih teruk selepas saya membuat laporan? Saya perlukan bukti yang lebih kukuh. Saya mesti mendedahkan kenyataan yang sebenar di sebalik pintu kelas itu. Keesokan harinya, saya menjemput Aisyah lebih awal dari biasa. Saya berpura-pura ada kerja di tapak proyek berdekatan sekolah, lalu secara diam-diam memerhati dari luar pagar. Semasa waktu rehat, Cikgu Salmah keluar ke koridor. Dia memegang setimbun veil dan tersenyum ceria kepada beberapa orang ibu bapa. Dia tersenyum dengan sangat ramah dan menundukkan kepalanya dengan sopan. Dia menerima sebuah hamper buah-buahan yang diberikan oleh seorang ibu dengan gembira. Dan tidak lama kemudian, dia menjeling sekeliling sebelum dengan pantas memasukkan sampul surat putih yang dihulurkan oleh seorang bapak ke dalam saku blausnya. Semuanya berlaku dalam sekelip mata, tetapi mata saya tidak terlepas satu gerakan pun. Saya coba menahan amarah. Penampilan ramah Cikgu Salmah persis seperti yang saya lihat dalam mesyuarat PIBG, suara yang lembut, cara bercakap yang teratur, senyuman yang tidak pernah lekang. Tetapi sekarang saya tahu, di sebalik senyuman itu tersembunyi sesuatu yang sangat gelap. Saya coba berbual dengan seorang bapak lain yang berdiri di sebelah saya. Cikgu Salmah guru yang hebat, ya. Lelaki itu memandang saya dan tersenyum kekok. Ya, beliau baik, tegas, tapi bertanggung jawab juga. Tapi sebab dia agak perfeksionis, kita sebagai ibu bapak kenalah pandai-pandai sikit supaya anak kita selesa. Ungkapan pandai-pandai itu menusuk dada saya seperti pisau. Apa maksudnya? Adakah itu bermakna hanya mereka yang pandai-pandai mengambil hatinya akan dilayan dengan baik? Saya bertanya lebih lanjut, Encik pernah dengar Cikgu Salma guna perkataan kasar pada murid? Dia menggeleng, tetapi mengelak dari bertentang mata dengan saya. Saya faham, mereka juga tahu tetapi tidak berani bersuara, takut anak mereka akan terkena tempiasnya. Malam itu, saya menelepon Nenek Rosnah, jiran sebelah rumah yang dahulunya seorang guru tadika. Saya menceritakan masalah Aisyah secara umum dan bertanya sama ada beliau pernah melihat sesuatu yang aneh. Nenek Rosnah ragu-ragu sejenak lalu berkata, pernah sekali masa nenek jemput cucu, nenek nampak Aisyah menangis seorang diri di sudut padang. Cikgu Salmah tengah sibuk bertelepon dekat situ, tak peduli langsung. Bila nenek tanya, katanya Aisyah kena denda sebab kerja sekolah dia salah. Nenek kasihan sangat, tapi takut nak campur tangan. Nanti Aisyah pula yang kena lebih teruk. Mendengar itu, perut saya terasa mual. Sekali lagi, kebenaran terungkap daripada serpihan-serpihan kecil seperti ini. Tetapi setiap serpihan adalah luka yang menyakitkan. Saya rasa seolah-olah seluruh komuniti ini menjadi subahat. Mereka tidak lagi bertindak balas. Entah karena takut atau sudah terlalu terbiasa dengan ketidakadilan sebegini. Malam itu, saya membuka file rakaman lagi. Kali ini rakaman hari kedua, situasinya berulang. Cikgu Salmah menjerit, menghentak meja, dan menggelar murid-muridnya tak berguna dan bodoh macam kerbau. Kali ini, Aisyah tidak menangis, dia hanya diam.
Saya tahu itulah yang paling teruk, putriku mula terbiasa dengan penghinaan. Dia mula percaya bahwa dirinya tidak layak disayangi. Karena itu, dia tidak lagi melawan. Terdengar suara salah seorang murid tergelak kecil mendengar makian guru, lalu disusuli suara ejekan. Aisyah, Ciku kata kau paling bodoh dalam kelas kita. Rasanya seperti ada yang menampar pipi saya. Bilik Darjah yang sepatutnya menyuburkan jiwa kanak-kanak kini telah menjadi tempat latihan ketakutan, diskriminasi, dan kekejaman. Saya tidak ragu-ragu lagi. Saya memutuskan untuk merakam beberapa hari lagi untuk mengumpul bukti yang sempurna. Tapi itu sahaja tidak cukup. Saya mesti mencari tahu siapa lelaki di dalam rakaman itu, lelaki yang sepertinya mempunyai kedudukan yang lebih tinggi daripada Cikgu Salmah. Saya meneliti dengan cermat hantaran di kumpulan WhatsApp PBG, terutamanya orang-orang yang sering berinteraksi dengan Cikgu Salmah. Ada satu nama yang sangat menonjol, Encik Harun bin Sulaiman. Sebagai yang dipertua PIBG, dia sentiasa menulis komen yang memuji dedikasi Cikgu Salmah dan menyatakan bahwa para ibu bapa harus menyokong guru sepenuhnya. Suatu ketika, apabila seorang penjaga dengan berhati-hati mempersoalkan kutipan sumbangan khas kelas sebanyak Rm150 setiap bulan, Encik Harun menjawab, bagi yang mampu, wajarlah bayar. Bagi yang tak mampu, ya anaknya kenalah belajar lebih rajin lagi. Saya mula mengesyaki orang ini turut berperanan dalam layanan diskriminasi di dalam kelas. Saya menyimpan semua file rakaman, melindunginya dengan kata laluan, dan menghantar file sandaran ke email pribadi saya. Saya menulis sebuah jurnal, mencatat semua yang saya amati, setiap situasi dan butiran dari hari ke hari. Saya tahu suatu saat nanti apabila saya bersuara, akan ada yang coba memusnahkan bukti dan akan ada yang menafikannya. Tetapi saya tidak akan membiarkan kes ini terkubur dalam kesepian seperti banyak kes lain yang saya baca di berita. Saya akan mencegah tragedi di mana ibu bapa menangis sehingga kering air mata dan anak membawa luka seumur hidup. Malam itu saya memandang puteriku yang sedang tidur. Di wajah mungilnya masih tersisa bekas air mata. Saya rasa tidak berdaya. Saya sangka cukuplah dengan memberinya makan yang baik dan pendidikan yang sempurna, tapi saya salah. Puteriku bukan hanya perlukan nasi hangat dan pakaian. Dia perlukan sebuah sekolah yang selamat. Dan saya, satu-satunya orang yang boleh dia harapkan, adalah orang yang mesti berjuang untuk keselamatan itu. Walaupun ia bermakna saya harus melawan seluruh sistem gergasi, mempertaruhkan reputasi, pekerjaan, bahkan keselamatan saya sendiri. Jika bukan saya, siapa lagi yang akan melakukannya? Setelah 3 hari berturut-turut mendengar rakaman yang membuat darah saya mendidih, saya memutuskan saya mesti bertemu sendiri dengan orang yang telah membuat putriku hidup di dalam neraka Cikgu Salmah binti Manaf. Tapi saya tidak boleh datang sebagai seorang ayah yang sedang marah. Saya mesti mendekatinya sebagai seorang penjaga biasa untuk melihat wajah aslinya di sebalik topeng ramah yang sentiasa dia tunjukkan di hadapan para ibu bapa. Saya memilih waktu pulang sekolah dan menunggu di hadapan pagar. Apabila loceng berbunyi, murid-murid berhamburan keluar seperti lebah. Saya melihat Aisyah berjalan paling belakang, longlai, dengan pandangan tertunduk ke tanah, menyembunyikan rasa sakit di hati. Saya menunggu Cikgu Salmah muncul. Dia berjalan keluar dengan penampilan yang kemas. Postur tubuh kecil, solekan nipis, rambut disanggul rapi. Sesiapa sahaja yang melihatnya akan menyangka dia seorang guru teladan. Saya mendekatinya dan berkata dengan suara setenang mungkin. Selamat tengah hari, Cikgu. Saya ayah Aisyah. Boleh saya bercakap sekejap? Dia kelihatan sedikit terkejut tetapi kemudian tersenyum. Oh, Encik Azlan, ayah Aisyah. Tentu. Ada apa ya, Encik? Saya mengajaknya ke sebuah bangku berhampiran pagar yang agak sunyi. Sejak akhir-akhir ini, anak saya takut nak ke sekolah, jadi lebih pendiam dan selalu terkejut. Mungkin ada masalah di kelas ke, Cikgu? Cikgu Salmah menjawab perlahan. Aisyah memang agak pendiam, Encik. Jadi kurang pandai bergaul dengan kawan-kawan. Pernah saya tegur beberapa kali sebab tak siapkan kerja sekolah, tapi tiada apa yang serius. Saya terus bertanya. Dia tak tunjukkan tingkah laku aneh? Mungkin diajak kawan-kawan atau nampak tertekan? Dia menggeleng. Tak mungkin, Encik. Kelas kami saya urus dengan ketat dan saya perhatikan setiap murid dengan teliti. Saya mengangguk, berpura-pura puas, tetapi hati saya bergelora. Setiap jawabannya dirancang dengan teliti, tiada celah sedikit pun.
Wajahnya masih ramah, tetapi apabila saya menyentuh tentang markah Aisyah yang rendah, saya melihat sekilas riak tidak suka yang melintas sepintas lalu. Sebelum beredar, saya bertanya perlahan, "Mungkin Cikgu boleh cadangkan kelas tuition tambahan untuk anak saya?" Saya dengar murid-murid yang belajar secara persendirian dengan Cikgu, markah mereka meningkat dengan cepat. Keningnya terangkat sedikit, lalu dia tersenyum ringan. "Oh, ya. Beberapa penjaga memang minta saya berikan kelas tambahan pada waktu petang. Kalau Encik mahu, saya boleh carikan tempat untuk Aisyah dalam kumpulan kecil, dalam 4 hingga 5 orang. Bayarannya Rp800 sebulan." Saya berpura-pura berpikir lalu mengangguk. "Baik, Cikgu. Akan saya usahakan." Satu ayat terakhir itu mengubah kecurigaan saya menjadi kepastian. Piawaian dia menyukai atau membenci seorang murid bukanlah perkembangan anak itu, tetapi harga yang mampu dibayar oleh ibu bapanya. Malam itu, saya membuka alat perakam lagi. Saya bukan hanya mahu mendengar suara Cikgu Salmah. Saya mahu mencari lelaki yang muncul dalam rakaman pertama. Lelaki yang sepertinya memiliki kuasa yang lebih tinggi daripadanya. Seperti yang dijangka, setelah kira-kira sejam mendengar rakaman, kedengaran suara Cikgu Salmah, "Encik Harun, YDP. Kalau ada masa hari ini, tolong singgah tengok keadaan kelas kami, ada seorang murid yang susah diatur." Suara lelaki yang rendah dan berat itu menjawab, "Baik, Cikgu Salmah, teruskan saja mengajar. Biar saya yang uruskan." Saya menahan nafas. Harun Sulaiman, nama yang sudah tidak asing dalam kumpulan WhatsApp PIBG, yang dipertua PIBG yang menggerakkan dana sokongan untuk guru. Orang yang mengatakan keluarga miskin tidak punya pilihan lain. Jadi dia bukan sekadar penjaga biasa. Dia terlibat secara langsung dalam pengurusan kelas. Mengapa? Jawatan apa yang dia miliki di sekolah? Saya memainkan semula rakaman. Tepat pada ketika itu, kedengaran suara Encik Harun bercakap kepada Cikgu Salmah. "Budak tuh keluarga biasa-biasa saja, kan? Ayah dia pun dengar cerita keras kepala, tak tahu nak berterima kasih. Pijak saja biar dia sadar diri. Budak-budak macam ni kena patahkan semangat mereka dari kecil." Saya menggenggam penumbuk kerana marah. Kuku saya menusuk ke telapak tangan. Ini bukan lagi masalah pribadi. Ini adalah penyalahgunaan kuasa dan penderaan mental kanak-kanak yang terancang. Saya memutuskan untuk menyiasat lebih dalam. Saya perlukan bukti yang lebih kuat. Saya mula mencari maklumat tentangnya. Saya bertanya kepada beberapa penjaga lain. Salah seorang daripada mereka berbisik, "Encik Harun tu suami kepada Cikgu Darjah 2 yang lain. Dia selalu datang sekolah dan sangat rapat dengan guru besar dan penolong kanannya. Orang kata, kalau nak selamat di sekolah, kena baik-baik dengan dia." Saya mencari media sosialnya. Kelihatan gambar-gambar dia tersenyum lebar bersama Cikgu Salmah dan guru besar. Di hantaran terbarunya tertulis, "Marilah kita mendidik dengan tulus demi masa depan anak-anak kita." Saya rasa mual membacanya. Saya menyimpan semua maklumat itu dengan tangkapan screen. Lelaki yang saya sangka penjaga biasa itu ternyata adalah penghubung utama dalam jaringan kuasa di sekolah. Di satu sisi ada guru kelas, di sisi lain ada hubungan dengan pimpinan sekolah. Di antara mereka, ada kanak-kanak yang dilayan seperti barang dagangan. Jika ibu bapak pandai-pandai, anak akan disayang. Jika ibu bapak diam atau miskin, anak akan dipijak-pijak. Saya sadar saya tidak boleh bersendirian, saya perlukan sekutu. Saya menghantar message kepada Puan Aminah, penjaga yang pernah berkata bahwa Cikgu Salmah agak terlalu garang. Saya bertanya dengan berhati-hati, "Puan, anak Puan pun selalu kena marah ke?" Beberapa menit kemudian, balasan datang. "Ya, Encik Azlan, anak saya pun cakap selalu dimalukan depan kawan-kawan. Pernah sampai dipanggil otak udang." Dia balik sambil menangis, tapi saya tak berani nak cakap apa-apa. Takut nanti anak saya yang kena tempiasnya. Saya mengambil tangkapan screen perbualan itu. Semakin banyak data terkumpul, tetapi untuk mendedahkan semuanya, saya perlukan lebih banyak bukti, lebih banyak rakaman, dan lebih banyak kesaksian. Saya tahu saya telah melangkah ke dalam pertarungan yang berat, tapi saya tidak takut. Saya hanya merasa kasihan. Sangat kasihan pada kanak-kanak seperti Aisyah yang terpaksa membesar di persekitaran di mana orang dewasa gagal melindungi mereka. Malam itu, sambil tertidur memeluk puteriku, saya merasakan beban tanggung jawab yang berat. Dalam tidurnya,
Dia bergumam, "Ayah, jangan suruh Aisyah pergi sekolah lagi, ya." Kata-kata itu kedengaran seperti doa yang putus asa. Dan saya bersumpah, aku tidak akan membiarkan puteriku menderita lagi. Walaupun aku harus melawan sistem gergasi ini sendirian, aku akan melawannya sampai akhir. Setiap pagi semasa menghantar Aisyah ke sekolah, udara di sekelilingnya terasa begitu berat. Suatu hari, Aisyah hanya berdiri kaku di hadapan pagar, memandang ke arah koridor kelas di mana Cikgu Salma sedang bercakap sambil memeluk lengan beberapa orang penjaga. Aisyah menggeletar, mencengkam erat tali bagnya, matanya berkaca-kaca. Saya bercangkung dan berbisik, "Nak, ayah hantar sampai ke dalam?" Anak itu menggelengkan kepalanya dan berkata dengan suara kecil, "Kalau ayah pegang tangan Aisyah, nanti Cikgu marah lagi." Kata-kata itu seperti tamparan air sejuk di wajah saya. Sejak bila putri kecilku harus takut pada ungkapan kasih sayang ayahnya sendiri hanya karena takut pada pandangan seseorang yang bahkan tidak layak dipanggil guru, saya terus merakam. Setiap hari bukti baru terkumpul dan ketidakadilan yang lebih mengerikan terungkap. Ternyata bukan hanya Aisyah, murid-murid lain di kelas juga dimarahi, didenda berdiri, dan nama mereka disebut di hadapan seluruh kelas karena tidak membayar yuran kelas tambahan tepat pada masanya atau karena ibu bapa mereka dianggap tidak memberi kerjasama dalam aktiviti sekolah. Ketika Cikgu Salmah menggelar Aisyah sebagai anak dari keluarga miskin yang keras kepala, saya juga mendengar beberapa orang murid tergelak kecil. Saya juga mendengar Cikgu Salmah berkata kepada penjaga lain, "Budak macam tu tak boleh diurus cara biasa. Kena layan-lain sikit." Saya mendengar semuanya dan menyimpan semuanya. Tidak sedetik pun saya potong. Dan setiap kali mendengar rakaman itu, kepercayaan saya pada sistem pendidikan semasa perlahan-lahan terhakis. Saya mengunjungi rumah para penjaga yang saya kenali. Satu persatu, saya berpura-pura meminjam buku atau sekadar bertanya kabar sambil berbual. Cerita-cerita kecil yang mereka kongsikan nampak remeh. Tetapi apabila disatukan, terbentuklah sebuah gambaran yang sangat jelas dan mengerikan. Ibu kepada Sofia berkata, "Cikgu Salma cakap kalau anak-anak masuk kelas cemerlang, kena sukarela sumbang Rp1,500 setiap bulan. Kami tak mampu." Selepas itu, nama anaknya terus dipadam dari senarai kelas cemerlang. Seorang bapak lain berkata, "Anak saya dapat markah 60. Cigunya cakap, kalau nak markah bagus, masuk kelas tuition kumpulan kecil saya. Yuran Rp800 sebulan. Kalau tak masuk, jangan harap markah boleh naik." Saya kehabisan kata-kata. Di dalam kelas itu, ilmu bukan lagi hak murid. Ia telah menjadi komoditi yang boleh dibeli dengan uang ibu bapa. Setiap markah, setiap pujian, semuanya diletakkan harga. Dan mereka yang tidak membayar harganya akan dibalas dengan pengasingan, makian, dan pandangan hina yang terlalu berat untuk ditanggung oleh kanak-kanak kecil. Saya secara diam-diam merakam perbualan saya dengan Ibu Sofia dan Puan Aminah. Mereka dengan berat hati bersetuju, tetapi dengan syarat identiti mereka dirahasiakan jika masalah ini menjadi besar. Mereka sama seperti saya ingin melindungi anak-anak mereka, tetapi takut akan pembalasan. Dan ketakutan itulah yang membuatkan orang-orang seperti Salma dan Harun boleh berbuat sewenang-wenangnya selama bertahun-tahun. Saya menelusuri media sosial dengan lebih terperinci. Hantaran yang memuji Cikgu Salma kebanyakannya ditulis oleh beberapa orang yang sama. Mereka saling berkongsi hantaran, memberi komen, malah memuat naik gambar ketika mereka pergi bercuti bersama. Saya mengesyaki mereka adalah sebuah kumpulan berkepentingan kecil di sekolah. Sebuah komplot yang saling melindungi dan mengawal bilik darjah untuk kepentingan pribadi. Dari luar, mereka berpura-pura berdedikasi kepada sekolah, mengadakan aktiviti amal, dan memberikan beasiswa untuk murid miskin. Tetapi di belakang, mereka melukis garisan gaib antara murid yang mendapat layanan istimewa dan murid yang disisihkan. Suatu petang yang hujan, saya masih ingat dengan jelas. Proyek pembinaan tiba-tiba dibatalkan jadi saya pergi ke sekolah lebih awal. Semasa berteduh di bawah bumbung berdekatan bilik guru besar, saya tidak sengaja terdengar perbualan antara Cikgu Salmah dan Encik Harun. Suara mereka perlahan, tetapi beberapa perkataan kedengaran jelas. Anak si Azlan Razak tuh masih keras kepala. Ya DP, tak nak daftar kelas tambahan. Bagus. Teruskan saja potong markah dia. Jangan sampai dia boleh bermimpi nak masuk kelas cemerlang. Orang-orang macam tuh kena tahu kedudukan mereka. Saya kaku di tempat.
Mereka membicarakan puteriku seolah-olah dia adalah barang rosak. Tanpa belas kasihan, tanpa tanggung jawab pendidikan. Yang ada hanyalah perhitungan, konspirasi, dan hukuman. Hari itu, selepas pulang ke rumah, saya duduk termenung selama 3 jam tanpa makan. Aisyah menggoyangkan lengan saya dan bertanya, "Ayah, Aisyah ni pandai tak?" Saya menelan air mata dan memeluk puteriku. Tentu saja. Bagi ayah, putri ayah adalah anak paling pandai di dunia. Malam itu, saya membuka kembali semua file rakaman dari hari pertama hingga sekarang. Hampir 10 jam rakaman saya dengarkan serentak. Saya membahagikannya mengikut tarikh, menandakan masa, dan mencatat setiap perkataan, setiap tindakan, setiap ucapan yang menghina secara terperinci. Tarikh, masa, orang yang terlibat semuanya saya catat. Saya tahu, untuk mendedahkan kebenaran, saya mesti bergerak seperti seorang wartawan, seperti seorang pejuang keadilan teliti, tidak emosional, dan tanpa sebarang kelemahan. Saya membuat statistik ringkas. Selama 7 hari rakaman, Cikgu Salmah telah memarahi murid dengan kata-kata menghina sebanyak 38 kali, menyebut tentang bayaran kelas tambahan sebanyak 12 kali, dan 5 kali secara terang-terangan mengatakan akan mendiskriminasi murid yang tidak membayar. Antaranya, Aisyah disebut bodoh, tak berguna, anak kurang ajar, dan seumpamanya sebanyak 14 kali. Itu belum termasuk renungan, tindakan, dan kesunyian yang menghancurkan keyakinan dirinya. Saya tahu saya sudah mengumpul cukup petunjuk. Sekarang saya mesti memutuskan kemana hendak membawa bukti ini. Siapa yang harus saya percayai untuk menyerahkan semua kebenaran ini? Guru besar rapat dengan Cikgu Salmah. Jadi tidak boleh dipercayai. Memuat naiknya terus ke internet terlalu berisiko. Silap langkah, semuanya boleh terkubur begitu sahaja. Saya perlukan rancangan, arah yang tepat. Tapi sebelum itu, saya mesti melindungi puteriku. Saya memutuskan untuk tidak menghantar Aisyah ke sekolah buat sementara waktu. Saya memberi alasan dia tidak sihat, saya tidak mahu dia menderita di tempat neraka itu walau sehari pun lagi. Keesokan paginya, saya membawa Aisyah ke sebuah pusat kaunseling psikologi kanak-kanak berdekatan rumah. Dokter berkata, anak ini menunjukkan gejala gangguan keresahan sosial yang ringan. Dia perlukan rehat dan pengurangan tekanan. Jika terus menerima kejutan mental, ini boleh menjadi trauma jangka panjang. Saya memegang surat diagnosis itu dengan hati yang hancur. Semua ini karena seorang manusia yang bergelar guru. Malam itu, selepas putriku tidur, saya duduk sendirian memegang alat perakam kecil yang sudah seperti sebahagian daripada diri saya. Selama beberapa hari terakhir, saya merenung alat ini dan berpikir, jika aku tidak menemuinya, sampai bila putriku harus hidup dengan luka yang tidak kelihatan ini, dan berapa ramai lagi anak seperti Aisyah di kelas-kelas lain yang perlahan-lahan dihancurkan oleh orang dewasa yang egois, dingin, dan tidak bertanggung jawab, saya pulang membawa surat diagnosis daripada pakar psikologi. Saya melihat puteriku sedang melukis sendirian di sudut meja. Dalam lukisan yang tidak teratur itu, mata orang-orang di dalamnya sangat hitam, dan air mata mengalir dari mata hingga ke mulut. Jantung saya seakan-akan terhenti. Aisyah bukan lagi anak yang riang menyanyikan lagu kanak-kanak. Dia kini menjadi seorang anak yang pendiam, pemalu, dan mudah terkejut, walaupun ketika saya memanggilnya dengan suara yang sedikit lebih kuat, seorang anak berusia 7 tahun yang sepatutnya naif terhadap dunia. Emosinya telah terlalu awal ditekan oleh mereka yang menggelar diri mereka orang dewasa yang bertanggung jawab. Melihat buku catatan yang penuh dengan bukti yang telah saya dengar, catat, dan kumpulkan selama seminggu terakhir, saya bertanya pada diri sendiri, adakah aku cukup kuat untuk melawan seluruh sistem gergasi yang bergerak kerana uang ini? Keesokan paginya, saya bangun awal-awal. Saya menyusun semuanya ke dalam satu file. Salinan file rakaman yang diisi mengikut tarikh, transkrip ucapan yang menghina, ringkasan, tangkapan screen message dengan penjaga lain, butiran sumbangan yang tidak wajar, gambar, dan surat diagnosis psikologi Aisyah. Saya menumpangkan Aisyah di rumah neneknya dan dengan satu tekad untuk bertemu guru besar, saya terus menuju ke sekolah. Pejabat guru besar berada di tingkat 2. Apabila saya mengetuk pintu, suara seorang lelaki tua kedengaran dari dalam. Masuk. Saya masuk dengan tenang, memegang erat timbunan dokumen. Selamat pagi, Tuan Guru Besar. Saya ayah kepada murid tahun 25, Aisyah. Ada perkara yang ingin saya bincangkan.
Tuan Rahman bin Ali, yang kelihatan berusia lingkungan 50-an, memandang saya dari sebalik cermin mata bacanya dan mengerutkan dahi. Oh, Encik Azlan. Ada masalah serius apa? Saya duduk dan dengan tenang menceritakan fakta bahwa putri saya telah berulang kali dihina di dalam kelas dan mengalami kejutan mental yang teruk. Saya menunjukkan bukti rekaman suara, kandungan spesifik, dan diagnosis dokter. Wajah guru besar mengeras ketika saya meletakkan senarai ucapan Cik Gu Salmah dan sebuah pemacu USB berisi file rekaman di atas mejanya. Saya sangka dia akan marah atau sekurang-kurangnya terkejut. Tetapi selepas hening sejenak, dia perlahan-lahan membuka mulutnya. Encik, saya faham perasaan Encik. Tapi bukti-bukti ini agak sukar diproses secara undang-undang. Merakam tanpa kebenaran boleh dianggap sebagai pencerobohan privasi. Saya ketawa sinis. Sekarang saya faham. Dia tidak terkejut dengan kebenaran. Dia bimbang kedudukannya akan terancam. Saya merendahkan suara dan berkata, jadi, hanya karena undang-undangnya tidak jelas, putri saya harus dihina dan menderita kemurungan? Saya di sini untuk melaporkan fakta, dan Tuan Guru Besar memilih untuk mengelak. Tuan Rahman berdeham dan berkata dengan lembut, saya tidak menafikan keseriusan masalah ini, tetapi untuk memberikan tindakan tata tertib kepada seorang guru, ada prosedur yang perlu diikuti. Saya akan menubuhkan satu jawatan kuasa siasatan dalaman. Saya tahu itu hanyalah alasan untuk melengahkan massa. Jawatan kuasa siasatan dalaman? Orang-orang yang sibuk melindungi satu sama lain akan menyiasat siapa? Saya meninggalkan pejabat guru besar dengan kemarahan yang meluap-luap. Saya percaya pada hati nurani, tetapi yang saya dapatkan hanyalah kesepian dan pengelakan tanggung jawab yang licik. Saya menelepon Puan Aminah dan menceritakan segalanya. Selepas hening sejenak, dia berkata, saya dah agak. Dulu pun ada seorang ibu yang membantah tentang masalah kelas tambahan. Akhirnya anaknya dipindahkan ke kelas lain dan bertemu guru yang lebih teruk. Mereka tahu cara untuk menutup semuanya secara senyap. Saya berjalan tanpa daya di koridor. Kanak-kanak yang bermain selepas waktu sekolah masuk ke dalam pandangan saya. Suara tawa mereka yang jernih seolah-olah mengejek saya. Seorang ayah yang berdiri tidak berdaya di antara kebenaran yang terdedah dan sistem yang penuh kemunafikan. Malam itu, saya duduk sendirian dan membuka Facebook. Saya menelusuri kembali hantaran yang berkaitan dengan sekolah, Cik Gu Salmah, dan PIBG. Ketika itu, di bawah sebuah tulisan yang memuji Cik Gu Salmah, sebuah komen menarik perhatian saya. Di tengah-tengah puluhan pujian, ada satu ayat yang tersesat. Bukan semua orang yang banyak senyum itu baik. Sesetengah senyuman hanya untuk menyembunyikan hinaan. Nama akunnya ialah Rita Abdullah, seorang yang tidak saya kenali, dan di profilnya tertulis bekas guru. Saya terus masuk ke halaman pribadinya. Tulisan-tulisan yang penuh emosi, cerita tentang bagaimana dia ditekan di sekolah lamanya. Beberapa tulisan menyebutkan dia disingkirkan karena tidak mahu menyertai kumpulan berkepentingan dalaman. Saya terus menghantar mesej. Selamat malam, Cik Gurita. Saya ayah kepada murid tahun 25, Aisyah. Saya ingin bertanya sesuatu tentang Cik Gu Salmah. Maaf jika mengganggu. Sejam kemudian, balasan datang daripadanya. Saya tahu apa yang Encik sedang alami. Dulu juga ada orang seperti Encik, tapi tak dapat bertahan sampai akhir. Saya pernah menjadi guru di sekolah itu dan saya terpaksa berhenti karena tak mahu ikut sistem mereka. Jantung saya berdebar kencang. Saya tidak menyangka akan menemui seorang saksi hidup. Saya segera meminta untuk bertemu. Keesokan harinya, kami bertemu di sebuah kafe kecil. Cikurita, yang kelihatan berusia awal 40 kontaan, berbadan kurus dan mempunyai raut wajah yang letih. Dia mengatakan bahwa dia pernah menjadi penyelaras guru tahun 1 dan sangat mencintai profesionnya. Tetapi setelah menolak untuk menandatangani garis panduan dalaman yang menghendaki setiap kelas mengutip sekurang-kurangnya Rm 1,500 sebulan daripada ibu bapa dengan alasan dana aktiviti pendidikan, dia disingkirkan daripada senarai guru kelas cemerlang. Orang yang menggantikan posisinya ialah Cik Gu Salmah. Dan sejak itu, dia benar-benar dipulaukan. Dia berkata, mereka ada satu kumpulan tidak rasmi yang dikendalikan oleh orang bernama Harun Sulaiman. Encik tahu kan? Suami kepada guru tahun 2 yang lain. Merekalah yang membahagikan kelas, memilih murid, dan menentukan hukuman serta ganjaran. Sesiapa yang tidak ikut akan dipijak. Saya merinding. Ciku Rita menyambung.
Saya juga ada bukti. Semua email yang saya simpan, message, rancangan pengajaran yang diubah sewenang-wenangnya, markah ujian yang dimanipulasi, semuanya ada. Saya coba lapor ke Jabatan Pendidikan Negeri, tapi tiba-tiba anak saya dikeluarkan dari pusat tuition cemerlang yang diikutinya, tiada siapa yang mau menerimanya lagi. Jadi, saya terpaksa diam. Saya memegang tangannya. Sekarang ada saya, dan saya tidak mau ada lagi anak yang hancur seperti putri saya. Untuk pertama kalinya sepanjang perbualan, dia memandang saya dengan mata berkaca-kaca. Jika Encik punya keberanian untuk melawannya sampai akhir, saya akan bersama Encik. Kami menyusun rancangan. Saya akan terus merakam selama beberapa hari lagi untuk mendokumentasikan tindakan terbaru mereka. Cikgu Rita akan menyusun semula dokumen aduannya yang mengandungi tanda tangannya dan bukti-bukti dari zaman perkhidmatannya. Dan saya akan menghantar semua dokumen itu ke media, Jabatan Pendidikan Negeri, bahkan ke Kementerian Pendidikan jika perlu. Ini bukan lagi masalah saya dan putri saya sahaja. Ini adalah masalah satu generasi murid yang haknya untuk disayangi, dilindungi, dan membesar dalam persekitaran pendidikan yang sebenar telah dirampas. Malam itu, semasa pulang ke rumah, saya memandang putriku yang sedang tidur dan berbisik, "Ayah akan rebut kembali zaman kanak-kanakmu." Tidak kira berapa ramai orang yang perlu ayah lawan. Ayah tidak akan pernah berundur. Dan saya tahu, perang yang sebenar baru sahaja bermula. Saya tidak menyangka sampul surat itu akan datang secara rahasia. Pagi itu, semasa saya membuka pintu untuk mengambil susu untuk Aisyah, saya menemui sebuah sampul surat coklat tergeletak kemas di hadapan pintu. Tanpa nama pengirim, tanpa alamat, hanya tulisan tangan yang tidak teratur, untuk Encik Azlan, penjaga Aisyah. Jantung saya serasa berhenti berdetak. Dengan tangan yang menggeletar, saya membuka sampul itu. Di dalamnya ada sebuah pemacu USB kecil dan sekeping nota ringkas. Jika Anda ingin tahu wajah sebenar orang-orang yang menyakiti putri Anda, dengarkan sampai habis. Hati-hati, mereka sangat berkuasa. Saya mengunci pintu, menutup langsir, dan setelah memeriksa pemacu USB itu dengan teliti untuk mengelakkan virus, saya mencucuknya ke komputer. Saya membuka file pertama, sebuah file rakaman berdurasi hampir sejam yang jelas merupakan perbualan pribadi antara Cikgu Salmah dan lelaki bernama Harun Sulaiman. Saya terus mengenali suara mereka tawa sinis dan nada memerintah yang sama seperti yang saya dengar dalam rakaman saya. Tapi kali ini berbeza. Mereka tidak memaki murid, sebaliknya, mereka berbincang dengan sangat tenang dan dingin, seperti orang yang menjalankan perniagaan rahasia. Encik Harun berkata, "Cikgu Salmah, kumpulan tuition tambahan kekalkan macam biasa, cukup 4 hingga 5 orang, pilih saja dari keluarga yang menurut, pasal guru besar, sudah saya uruskan. Masalah dari luar biar saya yang selesaikan. Cikgu fokus saja tangani budak-budak yang keras kepala tuh. Anak si Azlan tuh jangan bagi muka langsung." Cikgu Salma menjawab, "Baik, YDP. Sedang saya laksanakan, budak tuh walaupun keras kepala, mudah dipatahkan semangatnya. Beberapa kali saya suruh berdiri di sudut, tak bagi buat pembentangan dan malukan depan kawan-kawan, dia terus kecut." Encik Harun ketawa. "Bagus. Budak-budak macam tuh gertak beberapa kali pun akan patuh. Nanti saya beritahu guru besar untuk berikan beberapa sijil penghargaan kepada kelas Cikgu Salmah supaya mulut ibu bapak yang lain pun diam." Saya kaku di tempat. Di mata mereka, kanak-kanak hanyalah alat, boneka untuk membuka dompet ibu bapak mereka. Makhluk tanpa emosi, tanpa hati nurani. Saya membuka file kedua. Rakaman mesyuarat tidak rasmi antara Cikgu Salmah, Encik Harun, dan beberapa penjaga yang rapat dengan mereka. Seorang lelaki berkata, "Suasana kelas kita kan bagus. Cikgu Salmah pegang kawalan penuh. Jadi, penjaga macam Encik Azlan tuh abaikan saja. Tak nak bayar, tak nak beri kerjasama, cuma merosakkan suasana." Seorang wanita lain menimpali, "Betul? Tahun lepas anak saya boleh ikut pertandingan peringkat daerah pun sebab saya pandai-pandai. Siapa suruh ada yang tak nak bayar tuition?" Saya mengetap gigi. Di kepala saya hanya terbayang wajah Aisyah yang meringkuk seperti orang asing di hadapan rakan-rakan sekelasnya. Semua penderitaan itu berpunca daripada persekongkolan seperti ini. Saat ini, saya tidak lagi merasakan amarah. Sebaliknya, saya merasakan kedinginan yang menusuk hingga ke tulang. Sistem itu bukan hanya Salmah atau Harun,
Ia adalah sebuah jaringan yang lebih luas. Mereka yang membiarkan, mereka yang bersetuju, dan mereka yang diam karena takut. Dan jika saya tidak melawannya sampai akhir, saya tidak akan berbeza dengan mereka yang diam. Saya kembali menghubungi Cik Gurita dan menghantar semua file rekaman yang baru saya dapatkan. Setelah mendengar semuanya, dia hampir menahan nafas. Encik nampak? Inilah bukti nyata yang selama ini saya dengar dan syaki, tapi tak pernah dapat saya perolehi. Encik memang berani. Saya menjawab dengan suara serak, saya tak rasa berani. Saya cuma pikir, jika saya tak buat ini, nanti bila Aisyah besar dan bertanya, "Ayah, mana ayah waktu tu?" Saya tak akan ada jawaban. Kami memutuskan bahwa inilah masanya untuk mendedahkan semuanya kepada dunia. Saya menghantar semua dokumen file rekaman, ringkasan kandungan, tangkapan screen message, surat diagnosis psikologi ketiga tempat, sebuah portal berita dalam talian yang dipercayai, Jabatan Pendidikan Negeri, dan sebuah pertubuhan bukan kerajaan, NGO, Perlindungan Kanak-Kanak. Cik Gurita menambah surat akuan terperinci yang ditandatanganinya bersama dengan bukti-bukti yang dia simpan selama tempoh perkhidmatannya. Saya menggunakan email tanpa nama, tidak mendedahkan identiti putri saya, dan hanya menyatakan bahwa saya adalah ayah kepada seorang kanak-kanak mangsa. Tapi saya menambah bahwa saya yakin putri saya bukanlah satu-satunya mangsa. Setelah menghantar semua file, saya duduk termenung. Saya tahu, sejak saat itu, tiada jalan untuk berpatah balik. Saya telah menyalakan api pada selubung yang telah ditutup-tutupi oleh sekolah selama bertahun-tahun. Dan saya tahu api itu akan merebak dengan sangat cepat. 3 hari kemudian, artikel pertama muncul di halaman utama portal berita dalam talian. Tajuknya, "Didera mental di kelas karena enggan bayar yuran tuition, pengakuan seorang penjaga dedah kepincangan dunia pendidikan." Artikel itu tidak menyebut nama saya atau puteri saya, tetapi sebahagian isi rekaman dimuatkan secara utuh. Bahagian di mana Cik Gu Salmah menyebut murid bodoh macam kerbau, bahagian di mana Encik Harun memerintahkan untuk menangani murid yang keras kepala. Artikel itu menular dengan pantas. Ribuan kali dikongsi, puluhan ribu komen. Sebahagian besar adalah reaksi terkejut dan simpati. Seseorang menulis, "Inilah sebabnya anak saya murung masa darjah 2. Yang lain berkata, "Sekolah anak saya pun sama, cuma tiada siapa yang berani bersuara." Saya membaca semua tulisan itu dengan perasaan gemetar dan lega pada masa yang sama. Akhirnya kebenaran bersuara. Tapi pada masa yang sama, saya tahu badai sedang mendekat. Keesokan paginya, semasa saya tiba di pejabat, pengawal keselamatan memberitahu saya bahwa ada seseorang datang dan meninggalkan sampul surat putih. Saya membuka sampul itu. Di dalamnya hanya ada sekeping kertas. "Tahu diri? Anak kau masih kecil?" Saya kaku di lobi pejabat. Tapak tangan saya terasa sejuk. Mereka tahu siapa saya, dan mereka tidak akan teragak-agak menggunakan apa jua cara. Saya segera menelepon nenek Aisyah, memintanya untuk menjaga Aisyah baik-baik dan tidak membenarkan orang asing mendekat. Saya coba menelepon YDP PBG itu, tetapi teleponnya tidak aktif. Akun media sosial Cik Gu Salmah telah ditutup. Dia seolah-olah hilang seperti orang yang tidak pernah wujud. Tapi saya tahu mereka sedang mengatur strategi, dan saya berada di tengah-tengah badai itu. Malam itu saya kembali duduk di samping Aisyah dan untuk pertama kalinya menceritakan kepadanya, ayah sedang lindungi Aisyah dengan cara orang dewasa. Anak itu tidak faham sepenuhnya, tapi dia memeluk saya dan berbisik, "Yang penting ada ayah. Jangan tinggalkan Aisyah." "Ya ayah." Saya memeluknya erat, berjanji pada diri sendiri, badai apapun yang datang, aku tidak akan pernah melepaskannya. Saya tidak pernah menyangka bahwa tindakan yang saya mulakan hanya untuk melindungi putri saya akan menyeret saya ke dalam pertarungan yang begitu sukar. Setiap langkah yang saya ambil boleh diawasi, setiap perkataan yang saya ucapkan boleh diputar-belitkan, dan setiap tindakan saya boleh menjadi sasaran kebencian. Selepas artikel pertama keluar, komuniti dalam talian menjadi gempar. Ramai orang menghantar message sokongan dan semangat serta berkongsi pengalaman serupa yang mereka alami. Namun pada masa yang sama, tuduhan dan ancaman juga membanjiri saya, menuduh saya mereka-reka cerita, mencemarkan nama baik sekolah, dan menimbulkan keresahan sosial. Sebuah akun tanpa nama memuat naik gambar saya sedang mendukung Aisyah ketika masih bayi dengan caption jahat,
lelaki yang mempergunakan anaknya untuk menjadi terkenal. Saya paham, saya telah melakukan sesuatu yang ditakuti ramai orang. Saya memecah kesunyian, dan harganya tidak akan murah. Keesokan harinya, saya dipanggil oleh pasukan sumber manusia, HR, di pejabat. Dengan wajah serba salah, ketua pasukan mengatakan bahwa syarikat dibanjiri email tanpa nama yang mengecam saya. Isinya menuduh saya melakukan tindakan tidak bermoral dan menghasut opini publik untuk merosakkan nama baik institusi pendidikan tempatan. Mereka tidak terus memecat saya, tetapi demi imej syarikat, mereka menyarankan agar saya mengambil cuti sementara untuk menguruskan keluarga. Saya tahu ini adalah satu bentuk tekanan halus. Mereka tidak perlu melakukan tindakan drastik. Cukup dengan mengancam pekerjaan dan reputasi saya, mereka pikir itu sudah cukup untuk membungkam saya. Tapi saya tidak berundur. Saya hanya mengangguk, mengucapkan terima kasih, dan keluar dari pejabat. Dalam hati saya berpikir, kalian salah memilih lawan. Aku lebih rela kehilangan pekerjaan daripada kehilangan putriku. Malam itu, telepon berdering dari nomor tidak dikenali. Suara seorang lelaki kedengaran ringkas dan dingin. Azlan Razak, saya tahu apa yang awak buat. Dengar sini. Berhenti setakat ini sebelum masalah ini jadi lebih besar. Yang rugi bukan saya. Apabila saya bertanya siapa dia ketawa sinis. Orang yang pandai jaga mulut boleh lindungi keluarga dia. Sebelum saya sempat membalas, telepon ditutup. Saya berdiri kaku di tengah ruang tamu. Saya segera menelepon Cik Gurita dan memberitahukan semua situasi. Dia berkata, saya pun sama. Ada orang asing datang dekat rumah saya dan bertanya kepada jiran tentang pekerjaan saya, dengan siapa saya tinggal. Mereka sedang mencari kelemahan kita. Apabila saya bertanya adakah dia tidak takut, dia tersenyum sedih. Takut. Tapi kalau kita berundur sekarang, kita akan berundur selamanya. Alang-alang menyeluk Pekasam, biar sampai ke pangkal lengan. Tiada apa yang perlu ditakutkan lagi. Semalaman saya tidak dapat tidur. Saya memeriksa semula semua dokumen, membuat beberapa fail sandaran, dan menghantarnya kepada Rakan, menyimpannya di storan awan dan cakera keras luaran. Saya bahkan membeli CCTV kecil dan memasangnya di hadapan pintu rumah serta berpesan kepada nenek Aisyah untuk tidak sekali-kali membuka pintu untuk orang asing. Setiap kali keluar rumah, saya memeriksa motosikal saya dengan teliti. Saya bimbang seseorang akan mencederakan saya. Di bandar yang saya yakini selamat, saya hidup seperti seorang buruan. Namun, semua langkah berjaga-jaga itu tidak cukup untuk menghalang kejutan berikutnya. Suatu petang ketika saya hendak menjemput Aisyah di rumah neneknya menghulurkan tangan yang menggeletar dengan wajah pucat lesi. Sekeping kertas yang diselitkan seseorang melalui celah pintu. Amaran terakhir. Kalau tak tutup mulut, anak perempuan kau tak akan boleh senyum lagi. Saya segera membawa Aisyah dan meninggalkan rumah neneknya, bersembunyi di sebuah pangsa puri lama milik rakan lama saya. Saya memberitahu Aisyah bahwa kami akan bercuti selama beberapa hari. Aisyah tidak bertanya apa-apa, hanya mengikut saya dengan pandangan cemas sambil memeluk erat patung beruangnya yang usang. Melihatnya tidur meringkuk seperti kucing kecil, saya ingin menangis tetapi tidak boleh. Saya mesti kuat. Saya mesti mengawal semua amarah, ketakutan, dan keputusasaan demi puteriku. 2 hari kemudian, media meletupkan berita kedua. Kali ini, transkrip perbualan Encik Harun dan Cik Gu Salmah disiarkan dengan nama sebenar, ditambah dengan hasil liputan mendalam wartawan. Opini publik meletus, dan warga yang marah berkumpul di hadapan sekolah membawa spanduk menuntut pendedahan kebenaran. Ibu bapak membanjiri sekolah dengan bantahan. Namun, sekolah tetap diam, tiada sidang media, tiada permohonan maaf rasmi. Malah, mereka menghantar surat pekeliling yang mengugut ibu bapa dengan tindakan undang-undang jika menyebarkan maklumat palsu yang merosakkan nama baik sekolah. Saya tidak percaya, bukannya mengakui kesalahan, mereka malah mengugut ibu bapa. Saya memutuskan untuk mengeluarkan bukti berikutnya. Rakaman suara guru besar Tuan Rahman yang bercakap kepada Encik Harun. Saya dah pesan pada Cik Gu Salmah, mengajar tu boleh. Tapi jangan sampai kena rakam. Ayah-ayah macam si Azlan tuh kena pijak dari awal. Setelah transkrip ini disiarkan, semuanya runtuh. Lebih daripada 10 syarikat media melaporkan kes ini, dan Jabatan Pendidikan mengumumkan akan memulakan audit kecemasan. Komuniti guru pun riuh membicarakan kes ini.
Beberapa guru yang pernah mengalami hal serupa secara tanpa nama mengucapkan terima kasih kepada saya dan memberikan maklumat tambahan. Akhirnya, secercah cahaya kelihatan. Tetapi tepat pada saat itu, Aisyah mula demam. Anak itu muntah, meracau dalam tidurnya, memanggil nama saya, Cikgu Salmah. Aisyah salah. Jangan marah Aisyah, Aisyah yang salah. Saya membawanya ke hospital di tengah malam. Dokter mengatakan bahwa anak itu dalam keadaan keletihan akibat gangguan keresahan akut dan tekanan yang teruk. Saya memegang tangan anakku yang terbaring di katil hospital, dan untuk pertama kalinya dalam beberapa minggu, menangis teresak-esak. Saya bertanya pada diri sendiri, adakah yang aku lakukan ini betul? Adakah aku menyelamatkan anakku atau sebaliknya, menolaknya ke jurang yang lebih dalam? Keesokan paginya ketika Aisyah bangun, saya memeluknya dan berbisik, maafkan ayah, Aisyah. Ayah janji tak akan ada lagi yang buat Aisyah takut. Anak itu tidak berkata apa-apa. Hanya mengangguk perlahan lalu berpaling menghadap dinding. Anggukan kecil itu terasa seberat seluruh dunia. Apabila kes ini mencapai kemuncaknya di media, saya bukan lagi seorang ayah biasa. Saya menjadi seorang pemberi maklumat yang berani, yang mendedahkan kebobrokan sebuah sekolah yang dianggap teladan, nama yang menjadi sorotan semua orang. Namun, kemuliaan kebenaran tidak datang dengan tenang. Ia datang bersama badai hitam yang menyeret saya dan putri saya ke dalam bahaya yang tidak terbayangkan. Semuanya bermula ketika saya membawa Aisyah ke hospital untuk pemeriksaan susulan. Apabila hendak mengambil motosikal yang saya letakkan, saya mendapati tayar belakangnya dikelar panjang, sebilah pisau kecil tertancap dalam di tayar. Jika saya tidak memeriksanya pagi itu, jika saya membawa Aisyah di belakang dan meluncur di lebuh raya dengan motosikal itu, saya tidak berani membayangkan kesudahannya. Saya membuat laporan polis, tetapi hanya mendapat jawaban formal bahwa siasatan sukar dilakukan karena tiada CCTV dan saksi. Saya tahu mereka cukup licik untuk tidak meninggalkan jejak dan cukup kejam untuk menyerang kelemahan terbesar saya, putri saya. 2 hari kemudian, tengah malam, kedengaran bunyi aneh dari luar pintu. Saya sontak terjaga, memeriksa skrin CCTV di telepon bimbit dan nafas saya tertahan. Seseorang menyiram air longkang yang dicampur belacan busuk ke pintu rumah kami, dan di pintu itu tertancap sekeping kertas yang dipaku dengan pisau. Kalau nak hidup senang, tutup mulut kau. Saya segera mendukung Aisyah yang terbangun karena bunyi itu dan bersembunyi di dalam bilik air, mengunci pintu. Kami berdua meringkuk dalam kegelapan, saling berpelukan, seolah-olah mengelak serangan bom. Saya belum pernah merasa begitu tidak berdaya. Saya hanya ingin melindungi puteri saya dan mencari keadilan untuk anak yang terluka. Tapi sekarang saya harus bersembunyi seperti penjenayah, takut pada setiap bunyi dan bayangan. Selepas insiden keganasan itu, saya memutuskan untuk berpindah lagi. Kali ini ke sebuah pangsapuri lama milik seorang rakan di lokasi yang jarang diketahui orang. Saya menukar nomor telepon, memadam akun media sosial, dan memutuskan semua hubungan kecuali dengan orang-orang yang benar-benar saya percayai. Saya pikir sekarang akan selamat, tapi saya salah. Suatu hari, semasa sedang memasak makan tengah hari, panggilan cemas datang daripada guru di sanggar lukisan tempat Aisyah pernah belajar. Encik Azlan, ada orang asing datang ke sanggar tanya maklumat tentang Aisyah. Dia mengaku sebagai ahli keluarga dan datang nak jemput dia. Tapi bila kami tanya-tanya, dia jadi gugup. Sebab curiga, kami tak benarkan. Lepas tu dia terus pergi. Saya terduduk lemah di tempat. Mereka tidak lagi hanya mengugut, mereka benar-benar coba bertindak. Saya menelepon polis, melaporkan semua situasi, dan kali ini dengan tegas meminta perlindungan saksi dan mangsa. Setelah menjelaskan situasi dengan dokumen terperinci, pihak polis dengan berat hati berjanji akan melakukan rondaan di sekitar tempat tinggal saya. Malam itu, Aisyah demam panas dan mengalami sawan ringan. Sambil mendukungnya ke hospital, saya berdoa semoga tidak terjadi apa-apa. Dalam demamnya, anak itu memanggil nama ibunya yang telah meninggal ketika dia masih sangat kecil. Kemudian dia mengulang-ulang ayat yang serasa menusuk jantung saya dengan pisau. Ibu. Cikgu Salmah menakutkan. Pakcik-pakcik tunak tangkap Aisyah. Dokter berkata dengan ekspresi serius. Keadaan anak ini adalah akibat daripada kejutan mental jangka panjang. Jika tidak segera diwujudkan persekitaran yang stabil, ada risiko tinggi untuk berkembang menjadi kemurungan yang teruk.
Nafas saya sesak. Saya pikir saya kuat, tapi saat ini saya hancur. Saya tidak tahu berapa lama lagi saya boleh bertahan. Bukan hanya Aisyah, saya sendiri juga hancur. Setiap malam saya bermimpi ngeri, terjaga oleh bunyi tapak kaki kecil di koridor. Mesej ugutan tanpa nama semakin kejam. Aku tahu anak kau sekolah mana, balik pukul berapa. Teruskan saja, saya menghantar mesej ini kepada wartawan yang mengendalikan kes ini. Dia mengatakan sedang melakukan yang terbaik, tetapi media bukanlah sebuah agensi perlindungan. Dia menyarankan, Encik perlukan peguam dan laporan rasmi. Mendengar kata-katanya, saya tersedar. Saya sudah terlalu lama berjuang sendirian, inilah masanya untuk bekerja sama dengan orang-orang yang boleh membawa semuanya ke ranah undang-undang. Saya menghubungi sebuah firma guaman besar yang khusus menangani kes keganasan terhadap kanak-kanak. Setelah saya menunjukkan semua dokumen file rakaman, bukti ugutan, dan surat diagnosis Aisyah, mereka segera menjanjikan bantuan guaman percuma. Seorang peguam bernama Encik Surya, dengan penampilan yang tajam dan muda, berkata dengan tegas, kita ada asas yang cukup untuk memfailkan saman terhadap Cikgu Salma, Encik Harun, dan Guru Besar Tuan Rahman secara pribadi. Tapi Encik kena bersedia untuk pertarungan undang-undang yang panjang dan meletihkan. Saya bertanya, Encik tidak takut? Dia tersenyum ringan. Saya tiada anak, tapi jika ada, saya akan buat perkara yang sama seperti Encik, atau mungkin lebih lagi. Buat pertama kalinya dalam beberapa minggu, saya merasa tidak sendirian. Kami menyusun rancangan berperingkat, bermula daripada membuat laporan rasmi sehingga menjaga opini publik melalui kerjasama dengan media. Pada masa yang sama, peguam mencadangkan sebuah institusi besar di mana Aisyah boleh mendapatkan terapi psikologi yang lebih profesional. Aisyah masih lemah, tetapi ketika saya berkata, Aisyah tak perlu balik ke sekolah tu lagi, ayah janji, anak itu tersenyum buat pertama kalinya dalam beberapa minggu. Senyuman yang samar tetapi hangat seperti sinar matahari pagi selepas badai. Dan saya tahu, angin apapun yang menerpa, saya tidak boleh tumbang. Ada saat-saat dalam hidup yang tidak akan pernah dilupakan, tidak kira berapa lama masa berlalu. Bagi saya, pagi itu adalah saat seperti itu. Panggilan telepon datang daripada peguam Surya. Encik Azlan, ada seorang saksi yang tidak dijangka menghubungi kami. Dia seorang guru yang pernah mengajar di tingkatan yang sama dengan Cikgu Salmah, dan yang lebih penting, dia ada bukti video. Saya menahan nafas selama beberapa saat, bukan karena terlalu terkejut, tetapi karena kehadiran orang ini setelah semua penderitaan ini terasa seperti secercah cahaya harapan yang samar, namun sangat dinantikan di hujung terowong. Saya segera bergegas ke pejabat peguam. Wanita yang duduk di bilik mesyuarat adalah seorang guru berbadan kecil dan kurus. Wajahnya kelihatan letih seperti kurang tidur, tetapi sorot matanya tegas dan bersinar. Dia memperkenalkan dirinya sebagai Maimunah binti Idris. Pernah menjadi guru kelas tahun 2 Cempaka di tingkatan yang sama dengan Aisyah dan telah berhenti dari sekolah hampir setahun yang lalu karena dipecat secara tidak adil. Dia berkata, saya melihat dengan mata kepala sendiri bagaimana Cikgu Salmah menyeksa murid-murid yang tidak mendaftar kelas tuition. Pada mulanya saya pikir dia hanya guru yang tegas. Tapi kemudian saya sadar dia menggunakan kanak-kanak sebagai alat untuk menekan ibu bapa mereka. Saya bertanya, Cikgu ada bukti? Dia mengangguk. Suatu kali, saya nampak Cikgu Salmah memarahi seorang murid lelaki karena kerja sekolahnya salah dan saya merekamnya sekejap dengan telepon. Dalam video itu juga terekam suara Encik Harun yang berkata dari luar pintu kelas, budak tu dari keluarga tak senang, jadi ajar saja cukup-cukup, karena takut, saya hanya menyimpannya selama ini. Dia memberikan teleponnya kepada saya dan menunjukkan video itu. Gambarnya sedikit bergoyang, tetapi jelas ia di dalam kelas. Cikgu Salmah berdiri di hadapan papan putih, menunjuk wajah seorang murid lelaki dengan pembaris kayu sambil menjerit tajam. Dah berapa kali Cikgu cakap? Kalau tak ada duit nak bayar tuition, duduk rumah saja. Jangan datang sini rosakkan suasana kelas. Dari luar pintu, kedengaran suara Encik Harun. Budak tu kan anak si Borhan, keluarga biasa-biasa saja, tak perlu dikasihani. Dalam video itu, murid-murid lain membisu, tiada siapa yang berani mengangkat kepala. Saya menggenggam penumbuk semasa menonton video itu. Kuku saya serasa menusuk ke telapak tangan. Ini bukan lagi hanya suara.
Ini adalah bukti video yang jelas dan langsung. Peguam Surya segera membuat salinan dan mengamankan video itu mengikut prosedur undang-undang. Kami yakin ini akan menjadi pukulan maut. Selepas 2 hari persiapan, laporan rasmi difailkan ke pejabat pendakwa raya dan polis. Pada masa yang sama, saya memberikan video itu kepada media. Artikel bertajuk Guru Hina Murid Kerana Tak Bayar Tuition. Video tular gegarkan orang ramai terus menjadi topik nomor 1 di engine carian dan memanaskan semua platform media sosial. Stesen TV utama mula membuat liputan kes ini. Para pakar pendidikan bersuara, dan masyarakat marah. Seseorang menggelar saya Ayah Wira, seseorang bertanya alamat untuk menghantar hadiah untuk Aisyah. Ibu-ibu lain yang pernah mengalami hal serupa menghantar email, terima kasih kerana bersuara untuk kami. Tapi mungkin yang paling menyentuh saya adalah email daripada seorang penjaga tanpa nama. Anak saya pernah dipanggil sampah oleh Cik Gu Salma. Anak saya tak mahu makan dan hanya menangis selama sebulan. Saya nak pindahkan dia, tapi tak ada belanja. Berkat Encik, sekarang saya boleh angkat kepala dan berkata pada anak saya, kita tak buat salah apa-apa. Saya membaca surat itu berulang kali sambil menangis. Pertarungan ini bukan hanya untuk Aisyah. Ini untuk semua anak yang pernah dipanggil dengan nama-nama kejam. Semua anak yang didiskriminasi karena ibu bapa mereka tidak berharta. Semua anak yang kegembiraan bersekolahnya dirampas karena tidak dapat menyenangkan hati guru. Seminggu kemudian, pihak berkuasa secara rasmi mengumumkan bahwa kes ini akan didakwa. Cik Gu Salmah digantung tugas. Encik Harun dipanggil sebagai suspek, dan guru besar Tuan Rahman disoal siasat. Berita ini menimbulkan gelombang besar di masyarakat. Sekolah mengadakan mesyuarat PIBG tergempar dan berjanji akan menyemak semula semua aktiviti kelas tambahan dan mengetatkan audit dalaman. Jabatan Pendidikan menghantar surat pekeliling ke semua sekolah di kawasannya untuk menghentikan kelas tuition berbayar sehingga ada garis panduan baru. Saya berdiri diam di hadapan berita-berita yang menghiasi muka depan surat kabar. Nama saya disebut tapi bukan lagi sebagai pembuat onar, melainkan sebagai seorang ayah yang mencari keadilan untuk anaknya. Ketika saya keluar dari balai polis selepas pemeriksaan, seorang ibu muda memegang tangan saya. Saya tak kenal Encik, tapi terima kasih banyak-banyak. Terima kasih sebab tak berdiam diri macam orang lain. Selepas lebih sebulan menjalani terapi psikologi, Aisyah akhirnya mula boleh tidur nyenyak pada waktu malam. Dia tidak lagi menjerit dalam mimpinya, tidak lagi bersembunyi di belakang saya ketika berjalan di jalan. Petang itu, semasa saya membawa Aisyah berjalan-jalan di taman berdekatan Pangsapuri, anak itu tiba-tiba berkata, "Ayah, Aisyah nak sekolah lagi." Saya berhenti di tempat. "Betul ke, Aisyah?" Aisyah mengangguk dan tersenyum tipis. "Ya, tapi boleh tak di sekolah baru? Dengan cikgu baru?" Saya menggenggam tangannya erat. "Tentu saja, sayang. Ayah akan carikan tempat yang sangat baik untuk Aisyah. Dan ayah akan sentiasa ada di sisi Aisyah." Saya pernah berpikir bahwa keadilan adalah sesuatu yang jauh, abstrak, dan hanya wujud dalam drama. Tetapi apabila saya menerima surat penetapan pendakwaan daripada pihak berkuasa, saya sadar keadilan sejati terwujud apabila mereka yang bersalah disebut dengan nama yang sepatutnya. Apabila seorang anak boleh berangkat ke sekolah dengan tenang tanpa bimbang dihina. Apabila seorang ayah yang tidak berharta, dengan segenap kebaikan dan keberaniannya, boleh melindungi anaknya. Kes Cik Gu Salmah, Encik Harun, dan guru besar Tuan Rahman diproses dengan cepat. Pihak berkuasa menyimpulkan bahwa ini adalah satu jenayah terancang di mana guru, ahli jawatan kuasa PBG, dan pimpinan sekolah bersekongkol untuk mencari keuntungan pribadi melalui kelas tuition haram. Mereka mendiskriminasi murid dan menekan ibu bapa. Ucapan-ucapan yang menghina terbukti dengan jelas melalui file rekaman, video, dan kesaksian para saksi. Mahkamah mengadakan perbicaraan terbuka. Saya tidak hadir. Saya tidak mahu Aisyah melihat kembali sebarang imbasan dari hari-hari kelam itu. Tapi hasil perbicaraan saya dengar secara terperinci. Cik Gu Salmah didapati bersalah atas pertuduhan memfitnah dan menyalahgunakan kuasa. Encik Harun dihukum sebagai subahat dan pelaku ugutan. Guru besar Tuan Rahman dipecat dan dilarang memegang jawatan pengurusan dalam dunia pendidikan. Hukuman mereka tidaklah terlalu lama berbanding dengan kejahatan yang mereka lakukan. Tetapi ia cukup untuk meruntuhkan sistem palsu yang telah mereka bina. Dan yang paling penting,
Ia adalah satu pernyataan kepada semua orang yang tertindas dan kehilangan suara bahwa kebenaran yang diperjuangkan sampai akhir boleh menang. Saya memindahkan Aisyah ke sekolah baru yang berjarak 10 km dari kawasan lama kami, sebuah sekolah yang tidak besar dan mewah, tetapi telah saya siasat dengan teliti. Guru besarnya adalah bekas pegawai jabatan pendidikan yang pernah mendedahkan kes rasuah. Dan guru kelas baru Aisyah adalah seorang wanita dengan pandangan hangat dan suara lembut yang telah berdedikasi selama 15 tahun dalam pendidikan kanak-kanak berkeperluan khas. Saya menceritakan sebahagian daripada kes ini kepada guru kelasnya. Cukup agar dia tahu bahwa Aisyah memerlukan lebih banyak pengertian daripada murid-murid lain. Guru itu hanya memegang tangan saya dan berkata, "Jangan risau, Encik. Perbualan pertama yang akan saya lakukan dengan anak Encik bukanlah tentang buku teks, tetapi tentang hati saya." Mendengar kata-kata itu, mata saya berkaca-kaca. Ringkas, tetapi cukup untuk memberi saya keyakinan bahwa saya telah memilih tempat yang tepat untuk bermula semula. Pada hari pertama di sekolah baru, Aisyah masih pemalu, tetapi dia tidak lagi menangis atau memandang saya dengan renungan ketakutan seperti dahulu. Sebaliknya, setiap pagi dia memeluk saya ringan. "Ayah, jemput Aisyah tepat waktu." "Ya." Saya mengangguk dan memerhatikan susuk tubuh kecilnya yang masuk ke dalam kelas. Anak itu berhenti, menoleh ke belakang, dan melambaikan tangan. Sebuah senyuman yang tulus dan lebar. Tanpa perlu dikatakan, saya tahu anak saya perlahan-lahan sembuh. Saya juga kembali bekerja selepas 2 bulan bercuti. Syarikat yang pada mulanya kekok terhadap saya, menerima saya kembali setelah kebenaran kes ini terungkap. Ramai rekan sekerja mula memandang saya dengan cara yang berbeza. Bukan dengan pandangan kasihan atau prasangka, tetapi dengan pandangan hormat. Seorang rekan yang dahulu mengelak saya menghantar mesej ringkas. "Kalau aku tak akan boleh buat macam yang kau buat." Saya tidak mengharapkan pujian. Cukup dengan kesunyian yang berubah menjadi pengakuan. Saya tidak lagi peduli apa yang difikirkan oleh opini publik. Yang penting hanyalah puteri saya boleh tersenyum dan membesar tanpa menyimpan luka di hatinya. Suatu hujung minggu, saya membawa Aisyah ke taman. Anak itu asyik berlari-larian dengan kanak-kanak lain, kemudian berlari ke arah saya dan menarik tangan saya. "Ayah, nanti kalau besar Aisyah nak jadi cikgu." Saya tergamam sejenak dan bertanya, "Tak takut?" Aisyah menggelengkan kepala. "Aisyah akan jadi cikgu yang sangat baik. Cikgu yang tak marah kawan-kawan, tak menakut-nakutkan, dan banyak memuji macam cikgu sekarang." Saya bercangkung dan memeluk putriku. Tekak saya terasa sebak. Saya sedar. Setelah melalui semua badai itu, anak ini berjaya menjaga hatinya tetap utuh. Dia tidak belajar untuk membalas dendam, dia belajar cara untuk menyembuhkan. Apabila kembali ke rumah, saya membuka semula pemacu USB yang berisi file rakaman pertama. File yang dahulu saya dengarkan dengan tangan yang menggeletar dan hati yang berat. Kali ini, saya tidak mendengarnya sampai habis. Saya mematikannya selepas beberapa menit. Bukan karena takut, tetapi karena saya tahu saya tidak lagi memerlukannya. Semuanya telah terungkap, terselesai. Dan yang paling penting, saya dan putri saya telah keluar dari kegelapan itu. Aisyah sekarang boleh bercakap tentang sekolah bukan sebagai sumber ketakutan, tetapi sebagai sumber kegembiraan. Saya menulis cerita ini bukan untuk membanggakan jasa saya atau menjadi terkenal. Saya hanya ingin menyampaikan pesanan ini kepada ayah dan ibu lain yang sedang keliru di antara kesunyian dan ketakutan. Jika anak Anda menunjukkan tingkah laku yang aneh, jangan pernah abaikan. Jika anak Anda berkata, "Saya tak nak pergi sekolah," percayalah pada kata-katanya. Di sebalik kata-kata yang kelihatan itu, mungkin ada seluruh dunia yang terluka yang sedang menjerit, yang dia tidak tahu cara untuk mengungkapkannya. Dan jika Anda merasa ada sesuatu yang salah, jangan diam. Karena kesunyian orang dewasa yang salah menjadi baja bagi ketidakadilan. Saya bukan Wira. Saya hanyalah seorang ayah. Tetapi jika diberi peluang untuk memilih lagi, saya akan tetap menyembunyikan alat perakam di dalam beg putri saya. Saya akan tetap mendengar rakaman pertama itu dengan telinga yang menggeletar dan memilih untuk bangkit. Demi putri saya, demi anak-anak lain, dan demi keyakinan bahwa jika diperjuangkan sampai akhir, kebenaran sentiasa boleh membawa harapan. Terkadang, perjalanan mencari kebenaran tidak bermula dari hal-hal yang besar. Ia hanya bermula dari satu renungan sedih, dari satu ayat yang diucapkan dengan suara bergetar, "Ayah,
Saya tak nak sekolah. Tapi hal-hal kecil itulah yang mempunyai pemberat untuk mengubah seluruh hidup seseorang. Saya meletakkan alat perakam di beg putri saya. Saya tidak pernah membayangkan ia akan membawa saya ke dalam perjalanan yang begitu menyakitkan, dramatis, dan penuh air mata. Dalam perjalanan itu, keadilan tidak datang dari nasib baik, tetapi dari ketekunan dan keyakinan pada perkara yang benar. Sekarang, puteri saya boleh berangkat ke sekolah setiap pagi dengan senyuman. Dan saya, yang pernah menggeletar ketakutan, telah belajar bagaimana untuk berdiri tegak walaupun ketika sistem gergasi coba memijak-mijak saya. Jika cerita hari ini menyentuh hati Anda, sokonglah saluran kami dengan memberikan suka, berkongsi, dan melanggan. Setiap langganan daripada Anda akan menjadi kekuatan besar bagi kami untuk menyebarkan lebih banyak cerita yang mengharukan, jujur, dan berperi kemanusiaan di dunia yang keras ini. Terima kasih kerana mendengar sehingga akhir. Sampai jumpa di cerita berikutnya.